Assalamualaikum guys. Hari ni Ujang ada satu telefon iPhone XS. Phone ni tak boleh on. Sebelum kita teruskan lebih lanjut, kepada yang belum subscribe, subscribe dulu. Terima kasih. Bila Ujang cucuk dekat iTunes, USB not recognized. Sekarang ni owner phone ni dia dah bawa dekat kedai yang berdekatan dengan area rumah dia. So dia dah check. Mulanya dia kata LCD dengan bateri rosak, so dia pun dah tukar, tapi phone masih tak boleh on. Phone ni mahal lah. Kalau motherboard dia lebih kurang 1,300 lah harga motherboard dia. So owner datang daripada Genting sampai sini just nak check sama ada boleh repair ke tak. Right, jom kita check. Harap-harap boleh repair. Ok, phone ni bila kita buka, cabut je bateri connector dia. Then bila Ujang pasang power supply, kabel ni dekat bateri, dia immediately akan naik macam ni. Nampak? Ini adalah simptom-simptom short. Dia akan naik lagi. Ok, sekarang kita keluarkan semua barang-barang ni dulu. Ok, ini adalah mainboard dia. Potong ni dulu. Pakai special tools ni. Nice. Pull dulu 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Sebab ni dia tengah panas lagi. So kita kalau boleh kena hati-hati lah. Right, kita taruh dia pelan-pelan. Ok, kemudian kita taruh yang ni pula. So sekarang Ujang akan ambil wire power supply tadi dan sambung. Kita tengok dekat power supply dia masih ada short atau tidak. Ok, dia masih sama, dia ada short lagi. So bermakna short tu datang daripada layer atas board ni. So yang bawah ni kita tak payah kacau dulu, kita biarkan dulu. Ok, kita akan check layer atas ni. Right, ok, sekarang kita buka patch diagram kita dulu. Access. Ok, kita pergi iPhone Access. Ok, ni adalah diagram, patch diagram dia. So power datang dari sini, datang dari sini, kemudian dia bercantum ke IC ni. Tapi bila Ujang plug dekat power supply, IC yang bawah ni tak panas, power IC pun tak panas. Yang paling panas adalah area sini. Ok, area sini. Dekat sini ada apa? So kita ada jalur PP VDD boost. Ok, jalur ni sangat penting. Dia juga bersambung dengan main charging IC. Ok, sekarang ni Ujang nak cabut IC ni, nak tengok short ada lagi atau tidak. Ni adalah IC boost IC. So sekarang Ujang nak cabut dia dan kita tengok
sama ada short masih ada lagi atau tidak. So kalau Ujang connect bateri dengan power supply, area ni adalah sangat panas. Ujang nak buka cap ni, tengok apa ada kat bawah ni. Okay. So sekarang kita nak reball balik bottom layer ni. Make sure benda ni bersih dulu. Okay, bersih. Lepas Ujang reball dia, and then kita pasang, dan kita try. Okay, kita dah reball dia cantik. So sekarang ni kita nak cantumkan kedua-duanya sekali. Sebelum tu kita taruh flux sikit. So sekarang kita nak pasang dia balik. Okay, dah ngam. Sekarang kita turn on benda ni, biarkan dia cantum sendiri. Okay, sekarang dia dah sejuk. So sekarang kita nak plug power supply kabel. Kita nak tengok dia ada short lagi ke tak. Okay, ni power supply. Sekarang kita akan ambil kabel ni dan pasang dekat board ni. Okay, short dah tak ada. Alhamdulillah. Kalau tadi sebelum kita repair, kita plug je bateri power supply ni, dia terus automatically naik. Right? Yay. Cantik. Nampak? So kita try kamera. Boleh? Okay. Okay, volume up, volume down. Okay. Test. Hello.
Hello. Okay. Test. Hello. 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 Cantik. Okay. Sekarang Ujang nak test dulu. Kalau semua okey, Ujang akan bagi tahu customer ni untuk ambil balik phone dia lah. Alright. Alhamdulillah guys, phone ni dah boleh on. Okay. Tadi kita repair bahagian ni adalah boost IC dia yang short. So sekarang dah boleh on. Sekarang Ujang nak pasang balik semua dan contact customer ni. Nanti dia dah boleh ambil phone dia balik. Tadi apa yang Ujang ajar tu korang boleh buat, boleh ambil sebagai satu pelajaran. Terima kasih kerana menonton. Kalau korang nak repair iPhone dengan Ujang, tolong jangan ingat semua benda Ujang boleh repair lah. Tapi Ujang akan buat yang terbaik, InsyaAllah. Kalau boleh repair, rezeki lah. Okay, nombor telefon, alamat kedai ada kat link kat description. Facebook, Instagram, jangan lupa like and share. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye bye.